Ini apa nama batu dia tu? Batu megalith. Megalith ya. Ini dia ada ada yang ni adalah replika tapi batu sebenarnya ada 39. Di 39. Ha uh, dia uh. markkan oleh masyarakat megalith zaman dahulu. Megalis satu masyarakat Dia satu amalan budaya, oh. budaya, budaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat datang dan Allah sekalian Pada hari ini kita berada Di muzium alam Semula jadi Putrajaya Di dalam pameran batuan pelik Dan Alhamdulillah Kita akan lihat dan kita akan kupas Pada hari ini satu tajuk Mengenai batu Keindahan ciptaannya Sedang penonton dan rahmat Allah sekalian Alhamdulillah kita hari ini akan bincangkan bersama rakan-rakan usrah kita Mengenai batu keindahan ciptaannya Allah SWT menyebut dalam Al-Quran A'udzubillahimmanasyaitanirajim Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wa ja dhulumati wal nur Segala puji bagi Allah yang telah menciptakan langit dan bumi dan telah menjadikan gelap dan juga cahaya surah al-an'am ayat yang pertama. Jadi salamun rahmatullahi Allah menciptakan alam ini. Allah ciptakan dunia, Allah ciptakan alam, Allah ciptakan langit, Allah ciptakan bumi dan segala isi bumi, kita, batu-batu, kayu-kayu dan sebagainya. Dan Allah Subhanahu wa taala menciptakan semuanya untuk Allah ceritakan kepada kita kebesaran dan keindahan ciptaan Allah Subhanahu wa taala itu. Saudara Ponton Ahmad Allah Syeklian bagi membincangkan tajuk batu keindahan ciptaan ini kita boleh merujuk hari ini buku iaitu Quran scientific meneroka kecemerlangan Quran daripada eh, teropong sains. Jadi sebenarnya Al-Quran ni satu perbahasan yang sangat-sangat syumul. Syumul itu maknanya menyeluruh daripada apa-apa ilmu pun, daripada ilmu kehidupan kita, ilmu sains dari Al-Quran itu memang syumul. Semua yang dibahaskan dalam Al-Quran dan dia memaparkan lagi. Semakin kita mengkaji tentang alam ini, semakin kita akan melihat keindahan dan keagungan Allah Subhanahu wa taala itu keindahan ciptaan Allah dan keagungan Allah Subhanahu wa taala itu. Ini saya buat rahmatullah sekalian eh darak usrah Bersama kita ni ada batu satu ni. Saya kita nak tajalah kita bersama rakan-rakan usrah daripada uh, jabatan uh, mineral dan geoscience dan sudah so, tentu mereka orang yang pakar dalam membahaskan batu-batu sama ada yang berasal daripada bumi ataupun yang jatuh daripada langit ini. Jadi saya nak tanyalah kepada Haji eh, uh, Zaid Haji Zaid Haji Zaidi ya. Haji Zaidi okay. kita boleh, boleh kongsi depan dengan sidang penonton Haji Zaidi. Ya. Ini ini, ini benda apa benda ni? <laughs> benda apa benda ni? Ini, ini ha. ialah batu yang mm. panggil meteor besi ataupun meteorite. Hmm. -mm. Jadi uh, dia berasal daripada mana ni? Daripada Gombak ke, daripada <laughs> daripada Ampang ke, daripada Johor ke? <laughs> Kereta ni berasal daripada angkasa lepas. Oh, dan dia jatuh ke bumi. Hmm. Dan uh, dikatakan batu ni dia jatuh di tempat-tempat yang tertinggi. Begitu. Dan sebenarnya uh, boleh kita Haji kongsikan eh, bersama rakan Usra dan kepada sidang foto sekalian, apa beza batu yang berada di asal daripada bumi dengan batu yang berasal daripada angkasa lepas Apa beza dia? Batu yang berasal dari angkasa lepas, dia mengandungi unsur-unsur uh, yang tersendiri hmm. Contohnya meteorak ini, dia mempunyai kandungan besi yang sangat tinggi, hmm. samping nikel Jadi maknanya, uh, kalau kandungan besinya lebih tinggi, maknanya batu yang berasal dari angkasa lepas Dia sudah tentu jauh lagi berat daripada batu yang ada di bumi eh? gitu. Jadi saya berterima kasih Allah sekalian begitu keagungan cipta Allah SWT Jadi kita nak lihat sekarang, apa kata Al Quran mengenai angkasa lepas, bintang-bintang dan ciptaan-ciptaan yang berada di angkasa lepas ini. Saya pun terahmat Allah sekalian yang paling terkenal di alam angkasa ini ataupun di langit ini adalah Allah ciptakan satu kejadian yang sangat cantik berkelipan sampai dapat dilihat oleh mata kita iaitu bintang-bintang. Dan daripada bintang-bintang ini berbagai-bagai lagi lah Ha, termasuk dengan apa tujuan bintang di, diciptakan, kemudian keadaan bintang itu bagaimana dan bagaimana eh, ha, maknanya batu-batu yang berasal daripada angkasa ini boleh jatuh pula ke bumi ini. Banyak ayat-ayat Al-Quran -ayat yang Allah ceritakan mengenai sains dan Al-Quran, apa kata Allah Subhanahu SWT mengenai perkara-perkara kejadian ini. Dan tidak ada satu ayat pun dalam Al-Quran yang bertentangan dengan kajian sains-sains moden Itulah keindahan Al-Quran ini. Jadi, saya nak menonton rakan-rakan sekalian. Dalam Al-Quran, mengenai langit dan bintang-bintang yang Allah ciptakan. Allah Subhanahu wa taala menciptakan bahawa tujuan Allah jadikan bintang-bintang ni tiga perkara. Yang pertama Allah sebut di dalam surah Al-Muluk ayat kelima. apa kata Allah Subhanahu wa taala, a'uzubillahi minasyaitanirrajim. Walaqad zayyannas samaa'ad dunyaa bimasaabihi wa ja'alnaha rujuman lisyayaatin wa'atadna lahum azab sair dan sesungguhnya kami hiasi langit dunia dengan cahaya-cahaya dan kami jadikannya cahaya-cahaya daripada sinaran bintang dan kami jadikannya sebagai rejaman bagi syaitan-syaitan dan kami sediakan bagi mereka azab yang menyala-nyala jadi Quran menyatakan bahawa Allah jadikan bintang ini salah satunya menjadi rujuman li syayatin. Menjadi panahan ataupun menjadi rejaman bagi syaitan-syaitan. Dan selamat datang dan rahmat sekalian. Syaitan-syaitan ini rakan-rakan usrah. Memang Allah subhanahu wa ta'ala sebut bahawa dia mereka itu segolongan yang ada. Dan mereka itu memang sangat mengajak kita kepada kejahatan. Jadi satu ketika dahulu mereka boleh eh, mana sampai ke langit dalam surah jin Allah sebut. Maknanya mereka boleh naik sampai langit, mendengar perkhabaran-perkhabaran langit dan balik mereka ceritakan kepada tukang-tukang sihir, sihir dan tukang sihir itu boleh bercerita pula bagaimana keadaan-keadaan apa, apa perbualan pengguna-pengguna langit untuk masa akan datang. Tetapi ketika uh, diturun dilahirkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ditutup pintu langit ini dan pintu langit ini Allah kawal dan mana Allah Allah apa nama Allah Subhanahu taala kawal dan ada malaikat-malaikat yang akan merejam syaitan ini sehingga mereka tidak dapat mencuri lagi pendengaran daripada langit ini. Jadi Allah SWT ceritakan bintang-bintang ataupun perkara-perkara semikian salah satunya adalah untuk merejam syaitan yang cuba mencuri pendengaran daripada penghuni langit kita bertemu semula fasih. Senam Pontun Ahmadullah Syeklian, uh, kita sedang bincangkan mengenai batu, keindahan ciptaannya. Kita lihat bagaimana bagaimana Allah jadikan bintang, Allah jadikan tahi bintang turun pula ke bumi. Ada yang batu daripada langit dan ada yang batu daripada daripada bumi ini sendiri dan sekarang kita bersama dengan rakan-rakan usrah kita di dalam berbagai-bagai peralatan untuk menilai batu-batu ataupun keadaan-keadaan batu cincin ke ataupun batu-batu yang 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 ditemui Jadi kita nak nak tanya je sikit boleh tak tolong test sikit dia ya, batu cincin saya ni ok ke tak ok ni so alat ni kita panggil alat untuk menentukan ya, pembiasan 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 bagi mineral ha So kalau semakin tinggi, maknanya semakin uh, tinggi kualiti, kualiti, kualiti dia. Ya. Eh? Wah, tu, saya ini tinggi tak tinggi. <laughs> tinggi, <laughs> tinggi eh? Ya, tinggi. Alhamdulillah, punya kilas. so, ini lah. <laughs> Jadi, ya batu nilam. Batu nilam eh? Saya mahu tanah batu Allah eh. Uh, kita kembali pada perbincangan kita. Allah ciptakan langit, Allah ciptakan bumi, Allah ciptakan apa yang ada di langit dan kita fokus kepada Tadi kita dah lihat tentang bagaimana bintang-bintang dan ada yang serpihan meteor itu jatuh ke bumi. Jadi yang pertama Allah jadikan bintang-bintang ni Allah sebut dalam Quran rujuman lisyaatin maknanya dia sebagai rejaman bagi syaitan-syaitan yang ingin mencuri dengar. Jadi syaitan-syaitan yang ingin mencuri dengar perkhabaran langit ni maka Allah lontar dia dengan bintang bintang yang dikawal oleh para malaikat. Dan dalam surah Al-Hijr ayat 16 hingga 18 al-ceritakan lagi mengenai bintang. Kata apa kata Allah Subhanahu wa taala? Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا وَزَيَّنَّاهَا لِلنَّاظِرِينَ Sesungguhnya kami jadikan di langit itu bintang-bintang dan kami hiasinya untuk orang yang memerhatikan. Jadi Allah Subhanahu wa taala jadikan bintang-bintang ini untuk keindahan bagi orang yang ingin memerhatikan kebesaran kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Sama juga batu-batu yang jatuh sama di langit ataupun yang timbul daripada bumi ini selama tu sekian ada yang Allah jadikan untuk nadhirin untuk untuk Allah yasi bagi orang yang nak lihat Jadi kita lihat ya, Macam Berbagai-bagai bentuk batu sini ada Berbagai warna dia Berbagai bentuk dia Orang buat batu cincin Berbagai-bagai Ada warna biru Ada warna hijau Ada warna kuning Ada warna biru Berbagai-bagai lah ha, Jadi maknanya Cantiknya Allah cipta tu Menjadi perhiasan Bagi manusia Subhanallah Sebab manusia ni memang fitrah ni Dia suka kepada benda-benda indah ha, Jadi mana Allah jadikan Keliling ini Keindahan-keindahan Untuk kita boleh gunakan Dan akhirnya Matlamatnya adalah untuk kita melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala itu sendiri. Dan dalam surah Al-An'am ayat 97 Allah Subhanahu wa taala menyatakan lagi mengenai Allah ciptakan bintang-bintang ni apa kata Allah Subhanahu wa taala? A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa huwal ja ladzi nujuma litahtadu biha dan dialah yang telah menjadikan bagi kamu bintang ini untuk kamu mengambil petunjuk. Jadi dulu sebelum orang berjaya mencipta kompas Maka batu ni dijadikan satu macam uh, petunjuk ataupun kompas bagi pelayar-pelayar di lautan Ataupun di hutan-hutan di mana-mana Timurnya mana, baratnya mana, arahnya mana Jadi mereka menggunakan arah bintang itu Dan ini Allah sebut dalam surah Al-An'am ayat 97 ini Jadi sebenarnya itulah kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala Yang menciptakan batu-batu, bintang dan sebagainya Saya mohon terima kasih Saya ingin kongsikan dengan rakan-rakan usrah dan selamat menonton sekalian Ketika saya ada satu program di Iran eh, pada uh, 2009 yang lepas, saya berhenti di satu saya dalam perjalanan dari Isfahan ke ke uh, Isfahan ke satu tempat saya ber, saya kemalaman kan, dan uh, saya berhenti di satu kampung bernama Solestan Di sana rupanya orang kampung itu dia menyembah bintang. Saya terasa hairan kenapa mereka masih ada orang menyembah bintang? Pada perjalanan seterusnya sedang bertugas sekian saya melalui satu padang pasir yang dinamakan padang pasir Kavirilut dan subhanallah dengan izin Allah Subhanahu wa taala saya saya banyak telah Allah izinkan untuk kita melalui padang pasir Mesir pernah Maghribi pernah ha di di Arab Saudi sendiri pernah di tempat-tempat lain banyak padang pasir yang telah kita lalui tapi panapasi di Kaviri ni sangat cantik setiap sudut sekalian. Sehingga kan kalau kita, ketika kita melintasi panapasi ini sejauh 300 km di waktu malam, kita seperti duduk dalam sebuah tempurung. Maknanya kaki langit tu dah nampak bintang dah. Kaki langit tu, depan, belakang, kanan, kiri dah nampak bintang dah. Dan ketika itu saya sangat mengkagumi subhanallah cantiknya bintang-bintang ini yang Allah sebut sebagai wa zayyanaha aku jadikan untuk orang dihiasi untuk orang yang mahu melihat subhanallah sangat cantik. Akhirnya barulah saya kata subhanallah Tuhan patutlah masih ada lagi orang yang menyembah bintang. Kerana apa? Kerana rasa kagum pada bintang tu sampai boleh menyembah bintang. Jadi mereka terlupa bahawa yang menciptakan bintang itu yaitu pencipta yang lebih agung lagi. Sebab itu Subhanahu wa taala sekandaraka usra. Dalam Quran banyak Allah Subhanahu wa taala sebut ayat-ayat untuk menjadikan kita uh, merasa kagum dengan dengan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Kerana dengan rasa kekaguman itu menyebabkan kita akan lebih terasa khusyuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama itu sekian eh, dan radaka usra. Allah jadikan batu-batu uh, ni sudah tentulah mustahil Allah jadikan tak ada manfaat dia. Jadi sebenarnya apa manfaat yang ada pada batu-batu yang -batu Allah ciptakan? Saya rasa untuk menjawab soalan tu, hmm. saya rasa orang yang paling layak kita tanya Datuk Ibrahim Ismail Ketua Pengarah Jabatan Museum Malaysia Oh okay. Mungkin dia ada di sekitar sini untuk kita tanyakan soalan itu Okey, jadi mari kita cari, jadi kita kita tanya apakah kegunaan batu-batu yang mungkin kita nak uh, Um, Assalamualaikum Datuk. Assalamualaikum. Apa khabar? Alhamdulillah. Syukur. Syukur afwan. Jadi saya Puteri Hotel Asklian kita bersama dengan Ketua Pengarah Jabatan Muzium Malaysia Datuk Ibrahim bin Ismail dan tadi kita sedang telah bincangkan mengenai kejadian-kejadian uh, Allah Subhanahu Wa Taala yang berada di langit dan bumi dan fokus kita pada hari ini batu keindahan ciptaannya. Jadi sedang bentuk Rahmatullah Sekian kita bersama Datuk uh, Pengarah untuk um, tadi kami berbual-bual tu Kami yeah, tanya, tanya, tanya yeah, Jadi Allah SWT uh, menjadikan satu benda tu semua ada kegunaannya betul, Boleh Datuk kita kita kongsikan dengan sedang menonton apa kegunaan batu-batu sama ada yang berasal daripada angkasa ataupun daripada bumi ini apa kegunaannya Datuk yang boleh kita kongsikan Ya Ustaz, seperti mana yang Ustaz dan rakan-rakan yang ada di sini dapat saksikan di sini kita ada pameran batu-batuan pelik di Museum Alam Semua Jadi ini jadi di sini dapat kita lihat pelbagai batu yang dipamerkan macam ini di depan kita Ustaz, ini batu purba kita temui di lenggong di lembong di Bukit Bono jadi usia batu ni dah lebih pada 1.8 juta tahun yang lalu. Oh. Jadi ustaz, mm. kalau dalam konteks sekarang mm. kita nak potong sesuatu daging, ikan mm. dan sebagainya ustaz kita gunakan pisau yang tajam. Mm. Tapi kalau dulu ustaz mm. digunakan batu itu sendiri. Oh. Jadi dalam konteks berkenaan itu dapat kita lihat betapa besarnya betapa hebatnya kuasa Allah Taala dengan mm. batu itu sendiri pada zaman purba yang lalu boleh digunakan sebagai pemotong. Pemotong, pemotong daging. Naging yang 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 kalau sekarang sama tajam dengan pisau tu. Uh, tajam malah lebih tajam lagi Semua daripada itu. Kalau usah tengok di sebelah uh, kanan ini ada yeah. yang sebagai apa? Penata ada sebagai kapak macam hmm. ini digunakan sebagai pemotong yang saya sebut tadi pemotong. Hmm. Jadi itu dalam konteks zaman purba. zaman purba. Ha, ha. Yang mana manusia pada masa itu Ustaz pun maklum duduk hmm. dalam gua dan sebagainya hmm. nak cari apa tadi? Ah jadi masa itu inilah inilah kegunaannya. Ha, ha, ha. Jadi dari situ pun kita dah nampak dah betapa besarnya kuasa Allah Taala hmm. dalam kehidupan manusia itu dalam gua. Tapi masih lagi mereka dapat menggunakan alatan sedia ada hmm. untuk memotong. Uh, ke, uh, kegunaan, kegunaan ke keperluan harian daging dan sebagainya ini semua tulang-tulang sekian macam mana kebesaran Allah Subhanahuwataala kita lihat di sini kita lawat eh, muzium pada hari ini kita dapat lihat bagaimana kebesaran Allah Subhanahuwataala menjadikan batu tu ada kegunaan bagi hidup manusia satu ketika dahulu betul, selain betul. tu datuk boleh apa lagi mungkin kelebihan kelebihan ataupun uh, uh, macam yang nafas. ada di yang ada di sini hmm. Ustaz kita ada batu-batuan meteor daripada angkasa hmm. umpamanya kita ada fosil macam di sebelah kanan tani ustaz dapat kita lihat ustaz hmm. dapat lihat di sini ha. batu-batuan ni mineral lah eh. kita hmm. mineral ni pun dari segi perubatan oh ha, dari segi perubatan ni pun banyak kegunaannya hmm. jadi kita bagi setengah yang tahu itu memang dia tahulah hmm. tapi yang tak tahu betapa hebatnya kuasa ha, Allah taala ni dari segi batu itu boleh digunakan untuk perubatan. Oh. perubatan. Macam orang ah. sekarang ambil pil ubat macam tu. Ah, ambil pil ubat. Ah. Jadi batu ni minum-minum ni ada. ada. Ada yang ada manfaat dia. Digunakan sama ada digunakan batu tu diletak di tempat sakit ustaz eh? Hmm. Tempat yang sakit tu. Hmm. Ada juga yang dibuat serbuk. Uh, dibuat sembuh dimakan. Yang hmm. boleh lah, yang tak boleh tu tak boleh lah Ustaz Ah, oh. uh, dia jadi cerita lain pula. Uh, hmm. Jadi ada juga yang hmm. diletakkan di sekitar kawasan kediaman awam keadaan tu untuk tujuan rawatan-rawatan tertentu. Hmm. Berbagai, -berbagai keadaan ada berbagai-bagai yeah. berbagai manfaat. Dia. Berbagai manfaatnya hmm. dan batu itu sendiri ada yang cukup keras. Hmm. Huh? Yang memang susah kita nak pecahkan dia. Hmm. Ada yang kita nak toreh dia pun Memang payah. Hmm. Nak cala dia pun payah. Hmm. Ini menunjukkan kehebatan. Hmm. Jadi batu itu sendiri Jadi semua bentuk segi macam eh, mana? Allah Subhanahu Wa Taala jadikan berbagai-bagai keadaan bentuk muka bumi semuanya untuk Allah paparkan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Ahli astronomi akhirnya nampak kebesaran Allah daripada bintang-bintang. Ahli kaji tentang batu-batu nampak kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala dalam konteks batu-batu. Orang yang pergi ke laut nampak kebesaran Allah tentang laut itu. Samudra. Oh ah, samudra. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan berbagai-bagai keadaan untuk satu perkara untuk akhirnya kita melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala itu. Tapi selama itu bagi orang yang nak memikirkan sebab itu Allah Subhanahu wa taala sebut banyak kali afala tatafakkarun kau tak fikir ke afala tasmaun tak dengar ke afala tubsirun tak melihat ke sebab apa hanya orang yang nak memerhatikan kebesaran Allah Subhanahu wa taala itu orang itu yang akan menemui mengenai keagungan Allah Subhanahu akhirnya Datuk dan Zakau Ustaz Sekdana macam ya. mana akhirnya kita dapat merasakan bahawa dalam hidup kita ni sebenarnya kita sedang menuju kepada Allah Subhanahu ya, ya. Jadi sebagai kesimpulannya sedang Allah Taala sekalian untuk menyaksikan tentang pameran kehebatan ciptaan Allah dalam batu-batu, bolehlah datang ke sini datang, datang ke tak? sini. Yeah. Datang. Di mana tempat kita datang sana? Ha, tempat kita berada di sekarang ha. ni Muzium Alam Jadi di hmm. Presin 15, Putrajaya. Putrajaya. Ha. Dan kita akan dapat melihat keagungan Allah Subhanahu Wa Taala dalam kejadian batu-batu ini. Saya berterima kasih sekalian setakat ini saja usrah dan perkongsian ilmu kita. Insya-Allah kita bertemu di masa akan datang. Kita akhiri dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jumpa lagi usrah terapi jiwa muslim fi amanillah.